Masihkah anda ingat satu tragedi berdarah pada 18 Februari 2017 apabila 8 remaja maut dirempuh oleh sebuah kenderaan di Johor Bahru? Kejadian itu yang berlaku di Jalan Lingkaran Dalam Johor Bahru pada sekitar jam 3.20 pagi mengakibatkan 8 maut dan 8 cedera. Walau bagaimanapun, tertuduh iaitu seorang pemandu wanita yang berumur 22 tahun dan bekerja sebagai jurujual ketika kejadian itu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Trafik Johor Bahru atas pertuduhan memandu secara melulu hingga mengakibatkan 8 remaja maut. Kemudian, tertuduh dibebaskan tanpa perlu membela dirinya terhadap pertuduhan tersebut setelah Mahkamah Magistrate Johor Bahru mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap tertuduh. Malangnya pada 18 Februari 2021, setelah genap 4 tahun tragedi itu berlalu, Mahkamah Tinggi telah memerintahkan tertuduh untuk membela diri atas pertuduhan yang sama setelah mahkamah mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap tertuduh. Sekali lagi, tertuduh dibebaskan oleh Mahkamah Magistrate pada 10 Oktober 2021 atas pertuduhan yang sama setelah mahkamah mengambil kira beberapa faktor termasuk siasatan mendapati tertuduh tidak berada di bawah pengaruh alkohol, tidak menggunakan telefon bimbitnya dan memakai tali pinggang keledar semasa memandu. Ia jelas membuktikan tertuduh memandu dengan penuh tanggungjawab dan berhati-hati. Tambahan lagi, keadaan jalan yang gelap, berbukit dan berliku di mana pemandu yang bukan penduduk setempat di kawasan itu tidak akan dapat menjangka akan ada sekumpulan penunggang basikal di jalan itu pada sekitar pukul 3 pagi. Magistrate juga menambah bahawa geng basikal itu sendiri telah meletakkan diri mereka dalam keadaan berbahaya. Untuk makluman anda, ke-8 remaja yang maut di tempat kejadian itu merupakan remaja di bawah umur antara 13 tahun sehingga 17 tahun dan sedang menunggang basikal lajak pada waktu kejadian itu. Tidak hanya terhenti di situ, pada 11 Oktober 2021, pihak pendakwaan telah memfailkan notis rayuan terhadap pembebasan tertuduh yang sebelum ini didakwa mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dalam perbicaraan itu, pihak tertuduh didapati gagal mengemukakan pembelaan pada peringkat pendakwaan perbicaraannya dan tertuduh telah menyatakan dia tidak melihat adanya kumpulan berbasikal dan ada kenderaan lain yang melanggar basikal mangsa sebelum melarikan diri. Walau bagaimanapun, cerita ini tidak pernah ditimbulkan ketika kes pendakwaan itu. Dan keputusan tidak memihak kepada tertuduh kerana dianggap memberikan penafian kosong semata-mata apabila memberikan kenyataan tidak bersumpah dari kandang tertuduh selepas Mahkamah Tinggi memerintahkannya untuk membela diri. Selain itu, pembelaan terhadap tertuduh tidak menimbulkan sebarang keraguan yang munasabah. Tertuduh perlu mengambil kira keadaan jalan raya yang berselekor dan berbukit serta pencahayaannya tidak begitu terang. Tambahan pula jarak penglihatan ke hadapan agak terhad. Sehubungan itu, tertuduh seharusnya sedar adanya risiko yang mungkin boleh berlaku jika memandu keadaan melebihi had 50 km sejam pada masa itu. Alasan bahawa tertuduh tidak mengetahui adanya aktiviti berbasikal lajak pada malam kejadian bukanlah satu alasan untuk dia memandu keretanya secara berbahaya sehingga mengakibatkan 8 maut. Pada 13 April 2022, Mahkamah Tinggi telah memerintahkan tertuduh dipenjara 6 tahun dan didenda RM6,000 atas kesalahan memandu secara melulu sehingga mengakibatkan 8 remaja berbasikal lajak maut pada tahun 2017. Turut disebut jika gagal membayar RM6,000, tertuduh akan menjalani tambahan 6 bulan penjara serta hilang kelayakan memandu selama 3 tahun berkuat kuasa selepas selesai menjalani hukuman penjara. Mahkamah memutuskan tertuduh adalah bersalah dan disabitkan pertuduhan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Berita ini mencetuskan kemarahan ramai netizen yang rata-rata menuntut keadilan terhadap tertuduh yang kini berusia 27 tahun dan bekerja sebagai seorang kerani. Walau bagaimanapun, kes ini masih dalam perbicaraan apabila tertuduh telah memutuskan untuk memohon kebenaran untuk membuat rayuan ke Mahkamah Rayuan. Setelah mendengar, panel 3 hakim telah sebulat suara membenarkan permohonan tertuduh dan menangguhkan pelaksanaan hukuman. Tertuduh turut dibebaskan dengan jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin. Diharap Jabatan Netizen Malaysia bersabar dan tidak membuat sebarang andaian melebihi daripada fakta yang dijelaskan dan dikemukakan kepada mahkamah.
Untuk makluman, satu petisyen telah dibuat bagi mendesak agar tertuduh dibebaskan daripada hukuman dan petisyen ini telah meraih sebanyak 345,000 tanda tangan setakat ini.